Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh And good morning dear student Okay, so Today we will continue with chapter 12 Is heat conduction and thermal expansion Alright So, first we go to subtopic 12.1 Is about heat conduction Okay, because we must know What is defined heat conduction So, the number one Heat, the symbol is Q is defined as energy that is transferred from one body to another because of difference in temperature. okay And then heat always transfer from hot to cool region, okay until thermal equilibrium is achieved from hot to cool third one it is scalar quantity and unit is joule because heat is energy so unit is joule all right so look at here okay thing have you noticed that when you put a cold metal teaspoon in your hot cup of tea the teaspoon handle also warms up after a while have you ever wondered how this warm move from the hot tea to the cool tea spoon and warm it up this is one way in which energy is transfer and this is called conduction okay so conduction uh, from hot from the hot tea to a cold spoon. So that's why bila you pegang sudu besi tu, you akan rasa panas. Okay. Next, we go to thermal conduction. What is thermal conduction? Defined as the process whereby heat is transferred through a solid from a region of high temperature to a region of lower temperature. Okay. For example, okay, solid we divide by two is non-metal. First is non-metal, and the second one is metal. Alright. So for non-metal, okay, ataupun dikenali sebagai insulator rod. Okay, insulator rod rod berpenebat. Okay. For insulator rod, okay, at the hot end of A, molecule of rod are receiving heat directly from the fire. This one is A. And then at A, receive hot, uh, hot from the fire. Cause the thermal molecules to vibrate faster and faster. So, bila di kawasan A ni, bila dia terima haba, tenaga haba, dan dia akan vibrate lagi kuat. Okay and then collision between this hot molecule with the neighboring colder molecule result in the transfer of energy to a colder molecules okay and then daripada A ni kawasan yang agak yang panas hot to cold region okay di sini dia akan pindahkan Okey, dia akan vibrate, dia akan berlanggar antara molekul, molekul sebelah dia dan dia akan transfer energi ke tempat yang lebih sejuk. Okey, and then this transfer of energy we continue until the cold end B of the root become hot. Okey, dan perpindahan ni dia akan terus berlaku sehingga keseimbangan terma. Maksudnya dekat hujung B ni suhu dia hampir sama dengan A. Okay, itu for metal Okay, for metal road, a lot of free electron are available in metal. Untuk elektron, dia ada banyak elektron dalam metal. Okay, free electron. Okay, bila hujung A ni dipanaskan, okay, elektron tu dia akan uh, bertambah tenaga haba okey disebabkan oleh pemanasan okey di hujung A ni dia akan bertambah tenaga so apa yang berlaku bila dia bertambah tenaga haba bila dia bertambah harga elektron ni dia free moving okey jadi elektron ni dia akan bergerak lagi laju sebab apa dia dia mempunyai tenaga kinetik yang tinggi Okay, so that's why dia kata move faster than before. Okay, dia akan bergerak dengan laju dan dia akan berlanggar dengan uh, molekul yang lebih sejuk pada hujung B ni. Okay. And then pelanggaran tu yang menyebabkan hujung dekat B ni lebih panas. The transfer of energy by free electron is found to be a faster compared to the transfer of energy by vibrating molecule in the lattice. Okay, apa beza Uh, non metal dengan metal adalah okey yang ini perbezaan dia bagi non metal yang memindahkan tenaga itu adalah molekul bagi non metal okey jadi perpindahan tenaga oleh molekul tu dia lebih perlahan berbanding dengan perpindahan tenaga disebabkan oleh elektron dalam metal okey jadi that's why okey contoh Madam bagi contoh Dalam satu cawan air panas Awak letak sudu besi Awak letak sudu plastik Okey Sudu besi tu adalah metal rod, sudu plastik tu adalah non metal ataupun insulator. Jadi bila awak sentuh yang mana lagi cepat panas? Sudu besi ke sudu plastik? Of course sudu besi. Sebab apa? Sebab yang bergerak yang memindahkan tenaga yang haba tu adalah disebabkan oleh free electron tadi. Kalau sudu plastik yang memindahkan tenaga tu adalah uh, partikel. Okey, partikel dia bergerak perlahan sikit. Ha, it is because the electron are lighter and move faster. Disebabkan ciri elektron ni dia bergerak laju. Okey, that's why awak sentuh hujung uh, sudu besi awak akan rasa panas. Okey, lagi cepat panas. Metal much faster conducted the heat compared to the insulator. Okay. Jadi metal is a good conductor. So bahan konduktor yang terbaik adalah metal. Okay. Jadi okay. This is a rate of heat flow. Okay. Rate of heat flow is a dq over dt. Okay. Let's say consider the heat flow through a uniform cylinder. Kat tengah ni kat uh, cylinder dan di sini adalah hot dan di sini adalah cool region. Okay, so bila hot, eh, ingat ya, energy transfer from hot to cool region. So heat transfer from hot to cool region. Ataupun from high temperature to lower temperature. Okay, jadi perpindahan tenaga ini, okay, kita nak tahu sama ada tenaga tu cepat ataupun perlahan, kita tengok nilai rate of heat flow. Ah, ha, rate of heat Okay, the formula for rate of heat flow is okay. Look at this formula dq over dt. So dq over dt is a rate of heat flow. Okay, it is a scalar quantity. Unit is watt or joule per second. Okay, equal to negative ka. What is negative? Negative if the heat flow always in the direction of decreasing temperature. Ingat, heat always flow from hot or high temperature to cool. Cool is a lower temperature. Maksudnya dia bergerak dari suhu tinggi ke suhu rendah. Okay, from hot to cool. Okay, so that's why dia ada negatif. Okay, what is K? K is a thermal conductivity. Unit K is watt per meter per degree Celsius. Okey, nilai thermal conductivity ni, it depends on type of material. Ha, okay, so nilai K uh, bergantung kepada jenis bahan tu. A is a cross sectional area dan unit untuk area mestilah meter square. Okey, so awak tengok objek tu. Metal tu bentuk apa? Kalau dia kata bentuk root, okey, so kalau bentuk root, area dia mestilah bentuk circle. So kalau area circle, formula dia adalah pi r square. Okay, times dt over dx. Okay, dt over dx is a temperature gradient. Okay, temperature gradient. Unit is degree uh, degree Celsius per meter. Okay, so apa itu dt? dt is a change of temperature. Temperature final minus temperature initial. Okay, commonly temperature final is a cool, temperature initial is a hot. Okay, sebab sebab apa? Sebab initial dia lagi panas daripada final. Sebab haba dia bergerak dari panas ke sejuk. Okay, ini adalah commonly. Okay, alright, this is a rate of heat flow. Okay, because to thermal conductivity. Okay, is defined as a rate of heat flow perpendicularly through the unit cross sectional area of a solid per unit temperature gradient along the direction of the heat flow. Okay, thermal conductivity symbol is K. Is proportionality constant that depends on material. So that's why mereka kata tadi nilai K bergantung kepada material. Okay, dia dah ada nilai K yang tersendiri. Dan nilai K ni tak perlu hafal tak perlu hafal. Okay. Substance that are good conductor have a large thermal conductivity whereas a good insulator have a low thermal conductivity. Okay. Dia kata bila nilai K yang besar is a good thermal conductivity. Dia adalah bahan uh, conductivity haba yang baik. Maksudnya dia cepat mengalihkan haba. Okey, kalau kita tengok sini, okey, nilai mana yang paling tinggi? Okey, antara silver, copper, gold, glass and wood. Okey, this yang mana satu nilai K yang paling tinggi? Yes, nilai K yang paling tinggi is a silver. So meaning that silver is a good conductor. Silver is a good conductor. Jadi, kalau awak nak guna bahan yang cepat panas, so kita guna material silver. Okay. So, tengok nilai mana K yang paling rendah. So, nilai K yang paling rendah adalah wood. Okay. So, wood is a good what? Good insulator. So, bahan penembak yang terbaik adalah kayu. Okay. So, kalau dia nak guna bahan penembak, biasanya kita guna kayu. Okay. Faktor that effect rate of heat flow. Okey, yang pertama, apakah yang mempengaruhi rate of heat flow dq over dt? Yang pertama is a cross sectional area. Maksudnya dq over dt is directly proportional to the a. Maksudnya lagi tinggi nilai size area, maksudnya luas permukaan dia lagi besar. Okey, rate of heat flow lagi tinggi okey dan sebaliknya okey yang kedua temperature gradient okey lagi tinggi temperature gradient dt over dx lagi tinggi nilai rate of heat flow alright yang ketiga is a type of material because of dq uh, lagi tinggi nilai k okey uh, type of material dq over dt is directly proportional to the K. So, bila nilai K yang besar, contohnya silver tadi, jadi rate of heat flow pun besar juga, tinggi juga. Okay. Now, we go to graph of temperature distance Tx for the heat conduction through insulated and non-insulated road. Okay. So, kita tengok graph pula ya. Okay. First sekali, Okay, temperature gradient. Aku kena tahu apa itu temperature gradient. Is a dT over dx. Is a temperature difference per unit length. Okay, unit for temperature gradient is degree Celsius per meter or Kelvin per meter. Okay, tengok kes yang pertama. This is a first case. Okey, for insulated material. Apa maksud insulated material? Bahan yang berpenebat. Okey, kalau awak tengok kat sini, yang warna grey ni, okey, yang warna grey ni adalah insulator. Okey. Contohnya, okey, contohnya, okey, di tengah ni ada ada metal rod, di tengah ni adalah uh, bahan konduktor, contohnya metal, besi. Dan di luar besi tu dia dibalut dengan getah contohnya dia dibalut dengan kayu ada bahan penebat sekeliling tu okey jadi kalau ada bahan penebat di sekeliling tu cuba tengok dia punya direction of heat flow okey T1 greater than T2 maksudnya sebelah kiri ni yang sebelah x ni is a hot region Okay, at the left side is hot. Sebab apa hot? Sebab dia kata T1, temperature 1 greater than temperature so at T2 is a cool region. So heat uh, energy is transferred from hot to cool region. Jadi tenaga haba akan bergerak dari x ke y. Kalau kita tengok garisan dia, garisan dia adalah lurus. Okey, garisan dia lurus je daripada x ke y. Okey, kalau kita buat graph, graph temperature against x, kita akan dapat graph garis lurus. Okey. Okey, temperature ni dia akan decrease Okey, sampailah kepada T2. Okey. So, uh, for explanation, explanation for this class is consider a long uniform conductor which is thermally insulated okay since the rod is insulated there will be no heat flow to the surrounding okay that's why media kata kalau awak tengok yang garisan merah ni okay pada gambar rajah tepi garisan merah ni mewakili tenaga haba tenaga haba dia akan bergerak lurus daripada x ke y lurus okay sebab apa sebab tenaga haba dia tidak boleh dibebaskan sekeliling dia sebab kita ada penebat sekeliling. So, tenaga haba dia akan bergerak lurus sahaja. Okay. And then, a steady state condition. The rate of heat flow through the conductor is a constant. So, nilai DQ over DT bagi bahan yang berpenebat adalah constant. DQ over DT is constant. DQ over DT is constant. And then... In this condition, the temperature gradient will be constant along the bar. Okay, nilai temperature gradient pun constant juga. Okay, jadi for rate of heat flow, kita akan dapat formula dia, dq over dt equal to negative ka, t2 minus t1. T2 is a final, final temperature This sini adalah t2, t1 is a initial temperature divided by length of root L. Okay. This one is L, length of root. Alright. This for graph, for say, first case, for second case. Okay, so kita tengok case yang kedua pula. Non-insulated material. Okay, katakan ini adalah logam, bahan ini adalah logam. Dan di sekeliling logam tu tiada bahan penebat. Apa yang berlaku kepada tenaga haba? Okey, seperti sedia maklum, tenaga haba okey di sebelah kiri, di sebelah kawasan X is hot. Di sebelah kawasan Y is cool region. Jadi tenaga haba dia akan bergerak daripada panas ke sejuk. Disebabkan sekeliling dia tiada penebat, jadi haba dia boleh dibebaskan di sekeliling. Nampak tak? Karbon ni dia boleh keluar sekeliling ni. Okey. Jadi graf dia dia tak akan dapat constant graf. Dia akan decrease. Decrease tapi tidak constant, tidak lurus. Okey. So look at the explanation for non insulated conductor, heat can escape from a side of it. Maksudnya tenaga haba boleh terbebas di sekeliling dia. Okay, and then heat is lost to the surrounding. Dia boleh terbebas, haba boleh bebas keliling dia. Therefore, the rate of heat flow decrease as the distance increase. So, lagi lagi panjang panjang uh, road tu, road meter lagi panjang. Okay, dia punya suhu dia pun lagi perlahan, lagi rendah. The temperature gradient also decrease as the distance increase. Okey, kalau awak perhatikan di sini, dekat T2 ni, suhu dia lagi rendah daripada T1. Kemudian, kalau kita compare dengan first case tadi, nilai T2 untuk non-insulated material, dia lagi rendah daripada insulated material. Sebab apa? Sebab haba dah terbebas sekeliling. Jadi, yang sampai dekat kawasan Y tu haba yang paling rendah. Okey, okay, look at the third case. Okay, for third case is a combination of uh, combination rule. Okay, so kat, kat, sini kita tengok ada material C, material D. Okay, bila berbeza material, ingat bila material berbeza, okay, dia punya nilai dQ over dt pun berbeza juga tau. Okay, dan di sini kita ada insulator. Insulator itu Kenapa kena ada insulator? Supaya nilai dq over dt bagi material C constant. Dq over dt untuk material D pun constant juga. Okay, itu fungsi insulator. Alright. For when steady state has been achieved, the rate of heat flow through, both material is the same. Okay. Di sini, dq over dtc equal to dq over dtd. Okay, di mana tu? Okey, bila mana steady state has been achieved. Okey. So <laughs> Alright. Bagi poin yang pertama yang ini, when steady state has been achieved. Di mana steady state? Ah, tempat joining dia ni, tempat penyambungan ni. Okey. Steady state. Okey, tempat Uh, pertembungan ataupun tempat uh, penyambungan antara material C dengan material D okey akan dia punya rate of heat flow C akan sama dengan rate of heat flow D okey tempat joining tempat dia bersambung and then from the equation okey kalau kita tengok sini okey nota dah beri T1 greater than T3 greater than T2 T1 is a hot region and T2 is a cold region. Okay. Dan diberi juga KC greater than KD. Nilai thermal conductivity constant C greater than nilai K untuk material D. Apa kaitan KC dengan KD ni? Sebab kita nak dapatkan uh, temperature gradient dT over X. Okey, daripada formula, kita dapati K is inversely proportional to temperature gradient dt over dx. Makin tinggi nilai K, makin rendah nilai temperature gradient. Because of Kc greater than Kd, therefore temperature gradient C less than temperature gradient D. Okay, so kenapa kita nak tahu temperature gradient ni? Untuk kita lukis graph. Okey, temperature gradient C less than temperature gradient D. Okey. So that's why untuk material C, untuk material C ni awak tengok yang garisan graf biru ni. Okey, kalau kita tengok graf biru ni, dia punya kecerunan dia kecil. Dia tidak cerun. Betul tak? Sebab apa? Okey, disebabkan oleh dt over dx untuk material C less than dt over dx for material D. Okey. So kalau kita tengok kat sini untuk yang warna hijau ni, okey, yang warna hijau untuk great temperature gradient material D dia, dia curam. Okey, gradient dia besar. Okey, dia lagi besar daripada tem, uh, gradient untuk material C. Okey, and then the temperature gradient of material C is smaller than temperature gradient of material D. okay. Look at the example number one. A composite rod is made by joining copper. Okay, so for the left side is copper, and diameter for copper is four centimeter. Ingat ya, ini adalah rod. Okay, dia punya diameter dia four centimeter. Walaupun lukisan dia seperti bar. Perasan tak? Lukisan dia seperti bar tapi dia adalah rod. Rope bentuk dia adalah silinder. With an iron rope of similar diameter. So, untuk rope iron pun diameter dia adalah 4 cm. The rope is insulated and its end are kept at two different temperature as, as shown in figure 1. The coefficient of thermal conductivity of copper and iron are 385 Watt per meter per Kelvin. Okay, and then. Uh, nilai K for Cooper. This one is K for Cooper. And then this one is K for Iron. Okay. Determine the temperature at the joint. So, alam tanya temperature pada tempat persambungan antara Cooper dan Iron. Okay. Mereka dah mention tadi tempat persambungan dia. Okay. Konsep dia adalah rate of heat flow for Cooper sama dengan rate of heat flow for iron. Okey, dia akan jadi sama tempat tempat penyambungan, tempat bersentuh dia tu. Okey, so dq over dt copper equal to dq over dt iron. Okey, kita kembangkan formula dq over dt, pelajar akan dapat for copper negative k copper area times area times dt over dx cooper equal to negative k iron times area ayam times dt over dx ayam. Okey, memandangkan dia punya nilai diameter sama, diameter for Cooper and iron sama. Jadi, maksudnya area for Cooper dan area for iron pun sama. Jadi, kita boleh cancel A. Area iron dengan area Cooper nilai dia sama. So, we can cancel it. Yang tinggal adalah KC T final minus T initial over XC equal to K iron T final minus T initial over X iron. Apa maksud X? X tu adalah panjang. Okey. Untuk Cooper, nilai X dia, X Cooper dia adalah 8 cm. Untuk iron, nilai X iron adalah 5 cm. Tapi nilai tersebut perlu ditukar kepada meter. Alright. KC dah diberi 385. Okey. Cuba perhatikan pada kupa dahulu. Okey, kalau kita tengok dekat kupa ni, T initial dia 160 darjah. T final dia tempat yang kita nak cari nilai T tu. Betul tak? So T final dia, T final for kupa, kita gantikan dia sebagai T sahaja sebab T tu yang kita nak cari. Untuk iron pula, T initial iron, T initial dia iron kat mana? tempat penyambung lah. Tempat penyambungan T initial dia sama juga dengan nilai T. Ha, T initial iron sama dengan nilai T. Okey, dan T final for iron is 40 degree Celsius. Okay, so kita gantikan T final for copper adalah T minus T initial dia adalah 160 degree divided by length of copper equal to K iron is 80 times final temperature for iron is 40 degree minus T yang kita nak cari bahagi dengan length for iron. So, when you substitute value, you get the answer for temperature at the joining between copper and iron. Example number two, a gold rod is in contact with a silver rod. So, left side is a gold, right side is a silver. The gold and and the silver end of the compound rod is at 90 degrees celsius and 30 degrees celsius jadi di hujung go sebelah kiri suhu dia adalah 90 degrees celsius dan di hujung sebelah kanan silver suhu dia adalah 30 degrees celsius the silver rod has a thermal conductivity so diberi nilai k for silver is 427 and then length for gold is 2.5 I'm sorry for silver 2.5 and cross sectional area for silver is 7.85 10 10 power negative 5 okay if the 341.4 joule heat flow through the core is in 10 second calculate the temperature at the constant surface Okey, sekarang ni soalan dia suruh cari temperature pada kawasan contact surface pada penyambungan antara gold dan silver. Okey. Jadi Okey, kita cari dulu nilai uh, nilai dq over dt bagi gold dulu. Okey. Dalam soalan dia dah bagi nilai q for gold is 341.4. Ini ni adalah nilai Q for gold. 341.4 in 10 second. Divide by time, 10 second. So, you can dapat DQ over DT for gold is 34.14 watt. Okay. And then, kita cari pula untuk uh, untuk silver ya. Okay. Disebabkan oleh tempat penyambungan ni, Okey, tempat penyambungan antara gold dengan silver. Okey, nilai rate of heat transfer dia adalah sama. Tempat penyambungan antara dua material yang berbeza, nilai dQ over dt dia adalah sama. Okey, so kena faham yang tu. Jadi DQ over DT gold equal to DQ over DT silver. Yang di atas ni kita dah cari dah. DQ over DT for gold is 34.14 volt. So you substitute nilai 34.14 volt. Okay, for silver kita expand formula. You akan dapat negative K silver area silver times DT over DX. Okay, jadi K for silver dah diberi yaitu 427. Okey. Area for silver pun telah diberi iaitu 7.85 times 10 power negative 5. Okey. For silver. Silver yang mana T initial, yang mana T final. Okey. Okey. Kita tengok sini ya. Uh, I'm sorry. For DT. DT ni bermaksud T final minus T initial. Okey, kita fokus kepada silver. Okey, T final dia adalah di sini. Okey, so T final dia bersamaan dengan 30 darjah. T initial dia adalah di tempat penyambungan antara gold. Itu adalah T initial. So, kita ganti masuk. T final dia 30 minus T initial dia adalah T yang kita nak cari bahagi dengan length for silver. 2.5 cm tukar kepada meter. Okey, then pelajar akan dapat nilai T at joining between gold and silver is 55.46 degree Celsius. Okay, that's all for today. Thank you.